Alhamdulillah, pada malam ini kita dapat berkumpul. Selepas itu sudah selesai solat maghrib berjamaah, kita dapat berkumpul di hadapan kedai sebenarnya perasmian kedai baru Kaumah Saudara Nasar. Bila arwah muslimin wal muslimat kafatan amat khususan ila ruhil marhum Abdul Munir bin Osman وفروعه ومن ينتسب إلى أجمعين وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام الفاتحة ومن آل كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات قاضي الحاجات ويا قاضي الحاجات اللهم بارك لنا في رجاء وشعبان وبلغنا رمضان Datangnya idea nak try berniaga ni Maidan ni bermula dari bila saya balik dari outstation. Bila saya berada di outstation, saya sentiasa ingat kepada anak saya. Bila saya balik, apa yang diminta, saya bagi. Yang benda yang diminta adalah mainan. Setiap kali dia nak, mesti mainan. So, daripada situ Timbul lagi ingin membuka kedai mainan sendiri. Kunjung, tuan-tuan sekali, peniaga-peniaga ibu-ibu dan ayah-ayah boleh jenguk-jenguk, masuk, intai, tengok macam-macam koleksi barang-barang permainan untuk anak-anak kita. Ala buffet. Lain ni kita ikut barat beratur, jangan buat-buat. Semua akan dapat. Selain tu, saya daripada sajian utama konsep ala buffet, kita ada sajian aiskrim dan juga kambing bakar. Ya, disebut khusus, dan sebenarnya kita akan dihibur kanak-kanak, kanak seluruh, semua kanak-kanak, adik-adik,
berkumpul di meja ataupun di depan lah. Ruang permintaan tuan rumah. Malu sebenarnya saya Nas kilauan emas 4 dan Utai kalah di tengah Wak Mustar. Senang cerita. Aku tahu ini semua tak adil. Aku tahu ini sudah terjadi. Mau bilang apa aku pun tak sanggup. Air mataku tak lagi mau menetes. Jumping.
kau tunjukkan.